pemicu penalti hanya mutu pengadilan yang sangat mengecewakan. Demikian reaksi ringkas Ketua Jurulatih Terengganu FC Irfan Bakti Abu Salim berkenaan kedudukan penjaga gawang Perak Hafizul Hakim Khairul Nizam Joti ketika penentuan sepakan penalti final Piala Malaysia Sabtu lalu. Hafizul dikata melakukan kesalahan kerana tidak berada di atas garisan gol sebelum pemain TFC melakukan sepakan. Akhbar tempatan menyiarkan bekas pengada berpengalaman negara yang enggan namanya didedahkan mempertikai kemenangan Perak apabila mengatakan pengada perlawanan Suraj Jayaraman melakukan kesilapan kerana tidak menghukum Hafizul Hakim. Dalam perlawanan penuh kontroversi dan dramatik itu, Perak berjaya bangkit mengikat Terengganu 3-3 untuk mengheret perlawanan ke penentuan sepakan penalti sebelum menang 4-1 bagi menamatkan penantian 18 tahun menjulang trofi berprestij itu.